anda yang masih lagi setia bersama kami di Ikim Inspirasi Inforia Islami pasti bertemankan Pian dan juga Hazon untuk Warna Pagi Warna Pagi di Kuala Lumpur ha? uh, Ibu Negara pagi ini ha? mendung je tengok kan ya? ah, nampak ha? mendung je apapun insyaAllah moga ceria bahagia semuanya uh -uh. apapun uh, keadaan dan situasinya biar kita jaga hati dan diri masing-masing dan, dan kejap lagi eh, bukan kejap lagi sekarang dah <laughs> kita nak mulakan segmen inspirasi uh -uh. Uh -uh. yang mana kalau uh, kita tanya pada sahabat-sahabat pendengar macam mana dengan dengan siapa bagaimana anda belajar bahasa Arab? Ah, ah susah ke tidak? Ah itulah Uh, Adakah ada gurunya Cikgu di sekolah Ataupun ayah di rumah Betul Ataupun um, Seimen Hayat bin Arabi, ah, <laughs> Kan Jadi, Dan apa manfaatnya Bila kita dapat belajar Bahasa syurga itu Ya betul ha. Dan pastinya pagi ini Dalam seimen inspirasiku Kita Nak bersama Dengan uh, Seorang Yang mengasaskan uh, Kaedah Bahasa Arab Dengan mudah ha. uh. Ada bukunya Ada kaedahnya ya. Bahasa Arab mudah Pastinya uh, Kalau sahabat-sahabat kita Yang bersama beliau Dalam kelas pengajian Beliau mengenali uh, ada yang panggil ustaz Norli ada yang panggil encik Norli memang Nor itu tamu kita hari ini untuk segmen inspirasi ko mm. selamat ustaz. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa kita nah insyaallah nah dia, dia kata datang dari kota baru saya datang, saya datang dari kota baru oh. jauh daripada jauh ya Allah bila-bila <laughs> bila dari, datang dari KB? Uh, KB? saya ha. bertolak lepas daripada lebih kurang lepas pada solat asarlah asar jadi alhamdulillah sampai kat sini selamat alhamdulillah yang paling gembira bila saya dapat jumpa Dengan uh, Pian ah, Azwan Di sini Masya Allah Senantakalang Luar yang Madayui <laughs> <laughs> Boleh dua-dua Boleh-boleh -dua, InsyaAllah Boleh dua-dua <laughs> <boleh> <laughs> ah, Kalau <laughs> Pian cakap bahasa Arab Dengan Ustaz Memang eh, saya nah, dengar nah. je lah Jangan Ini bukan segmen <laughs> Hanya Arab yang Bukan eh Tapi Kita nak cerita Macam mana Menariknya yeah. Kisah perjalanan Tepat latar belakang Ustaz Norli sendiri dikabarkan Bukan pun datang dari background Atau latar belakang bahasa Arab Atau mungkin pengajian Islam Berbeza, kalau untuk awal ni uh, Boleh tak Ustaz ceritakan sikit latar belakang uhum. Ustaz sendiri dan keluarga oh. Ya, silakan okay, Ustaz uh, Saya, uh, pembelajaran bahasa Arab ni Sebetulnya bukan uh, Bukan daripada apa, daripada Kerjaya saya lah pada permulaan uh -huh. Sebab uh -huh. saya mula belajar bahasa Arab pada usia 28 tahun 28 tahun Baru mula Baru saya mula From muda. zero Daripada uh -huh. zero Daripada uh -huh. zero okay. Jadi saya tak boleh bercakap bahasa Arab Tak pernah belajar bahasa Arab di sekolah dahulu Dan tidak pernah didedahkan dengan bahasa Arab uh -huh. Jadi secara spontan ni adalah uh, uh, Daripada Allah Subhanahu Wa Taala Di mana pada dulunya saya mengajar ke bahasa Inggeris uh -huh. Dan ada seorang pelajar yang apa Yang cakap dia belajar ke bahasa Arab Jadi saya lebih kurang keberminat Macam uh -huh. itulah titik permulaannya uh -huh. Yang saya tahu Kemudian saya mempelajari ke bahasa Arab di Kelantan bersama dengan beberapa orang uh, ustaz, uh, bukan formal. Uh, uh -huh. Kerana kita mulakan bahasa Arab di Surau-Surau. Okay. Nama bukan, oh. bukan dia, bukan di saya bukan uh, pada masa tersebut nah. lah, bukan graduate daripada universiti dan uh, saya tidak pernah melanjutkan pelajaran ke universiti dalam bidang ke bahasa Arab. Uh -huh. Dan saya mulakan pembelajaran daripada zero, daripada hadzah, hadzihi, uh -huh. nama pada usia 28 tahun. Mm -hmm. Jadi uh, sebab itulah uh, saya datang pada program inspirasi ini. Insya-Allah mm -hmm. saya mengharap semoga dia boleh memberikan inspirasi pada ramai orang untuk belajar bahasa Arab. Sebab bahasa Arab ini adalah bahasa Al-Quran. Ya okay. betul. Okay. Dan uh, saya uh, telah berkahwin dan punya ramai lah macam yang ha. tengok. Ha. Ha. <laughs> <sum> Kalau anda nak tahu Ustaz Doni uh, membesarkan ataupun uh, memiliki Allah, Allah kurniakan 16 orang anak anda. Ah uh. uh, daripada dua orang <sum> ibu ya okey saya mempunyai mempunyai 16 er 16 anaklah 17 tapi meninggal kesorean meninggal kesorean jadi itulah maksudnya mendidik anak-anak di samping mempunyai matlamat untuk menjayakan kerjaya saya dan saya alhamdulillah bila saya mempelajari bahasa Arab dan saya saya apa saya Uh, bercakap ke okay, bahasa Arab uh -huh. nama dan uh, saya berkimpun dalam bahasa Arab ini Hinggalah saya uh, banyak ditawarkan ataupun dijemput oleh uh, jabatan pelajaran negeri uh -huh. sekolah, contoh ataupun uh -huh. PPD Sebalik pendidikan okey dan jabatan agama uh -huh. dan sekolah-sekolah uh, uh -huh. dan juga universiti dan juga di luar negeri pernah saya dijemput untuk uh, mengadakan kursus uh, bahasa Arab pada guru-guru bahasa Arab di uh -huh. Indonesia ya yeah. uh, sebanyak uh -huh. dua kali Indonesia kerana mereka mau menggunakan buku bahasa Arab saya dan uh, buku bahasa Arab ini juga uh, insyaallah setakat yang saya tahu digunakan bukan saja di Indonesia tapi uh, di tempat-tempat lain seperti di Singapura di Singapura di hmm. apa, di uh, Brunei hmm. ada di Brunei dan uh, uh, dan uh, macam masyarakat di Indonesia jadi nah. saya harap insyaallah uh, pembelajaran bahasa Arab ini menjadi bahasa yang diminati. Nama jadi itulah. Sebelum ustaz mula belajar bahasa Arab pada umur 28 tahun tu, sebelum tu ustaz mengajar. Katanya ada buat kelas tuition untuk bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Untuk bahasa Inggeris. Maknanya pengajian awal ustaz dulu ialah bidang bahasa juga. Minatnya pada bahasa Inggeris. Dan masa tu kalau umur berapa tahun tu? Ah dah ada beberapa orang anak. Maksudnya sebab uh, dah katanya ustaz turun, turunkan ilmu ni pada anak-anak ni kan. Okey, pada masa tersebut sebut saya apa saya mempunyai uh, dua orang anak. Anak-anak okay. yang kedua uhum. baru lahir pada masa tu sebutlah dia. Uh. Jadi itulah sekarang cuba bayangkan uhum. sudah ada 16 uhum. orang anak kan. Uh? Jadi itulah permulaan saya uh, bila saya ada anak yang kedua dan saya mula ke okay, belajar ke okay, bahasa bahasa. Arab. Cuma saya terfikir macam mana ustaz boleh tiba-tiba macam apa yang oh. ustaz fikir tiba-tiba ustaz terbuka hati untuk belajar bahasa Arab tu ustaz? Uh, Apa yang mendorong ustaz mungkin tiba-tiba ustaz uh, terasa uh, macam nak belajar bahasa Arab. Pada permulaan macam tu. Ini ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh -huh. hidayah daripada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Ya. Jadi kadang-kadang kita tak sangka kan macam mana mungkin Azwan macam mana uh, mungkin kerjaya dulunya mungkin tak mau jadi DJ kan uh -huh. tiba-tiba mau jadi DJ kan. Uh -huh. <laughs> jadi uh, saya masih saya cakap saya mengajar bahasa Inggeris tiba-tiba ada seorang pelajar saya yang yang cakap dia belajar ke okay, bahasa uh -huh. bahasa Arab dan uh -huh. saya cakap boleh buat ayat. Uh -huh. Di buat ayat jadi bertitik daripada situ saya mula oh. rasa saya minat ke bahasa Arab dan apabila saya mendalami ke bahasa Arab belajar ke bahasa Arab terasalah bahawa ini adalah satu bahasa yang penting kerana kita uh, orang uh, mukmin Islam hmm. kita Salat kita okay, dalam bahasa Arab semua betul. dalam bahasa Arab. Uh -huh. Jadi macam mana kita boleh lupakan bahasa Arab dalam hidup kita? Sedangkan uh -huh. setiap hari mesti kita uh, bercakap bahasa Arab salat, surah Fatihah semua dalam bahasa Arab, betul? Ha, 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 jadi kan? jadi ada suatu, suatu kepentingan, suatu keutamaan dalam diri kita dalam diri seorang muslim. Ha, betul. So, so, maknanya yeah. sebab daripada seorang anak murid ustaz tu ha, yang ha. boleh uh, bercakap Arab. Yeah, tu ya yeah, ya. Yeah. Terus ustaz tukar ah uh, okey trisi isti eh ternyata dah belajar kan maknanya daripada bahasa pengajian bahasa bahasa, bahasa Inggeris uh, uh. kepada bahasa Arab bahasa dan Arab. kemudian ustaz uh, mengusahakan sendiri yeah. mencipta kaedah ada buku panduannya dan kelas pun tukar eh okay. uh, kepada bahasa Arab subhanallah nanti uh. nanti kita akan kongsikan uh, lebih lanjutlah macam mana mungkin uh, bila ustaz tukar uh, apa tu minatnya dalam bidang bahasa ni okay. dan apa antara perjuangan awal ustaz untuk me mencipta ataupun mengasaskan kaedah uh, bahasa Arab mudah ni dan okay. apa respon orang sekeliling ustaz termasuk ahli keluarga ya betul yeah. mm -hmm. dan juga seorang mendengar kalau katakan ada sebarang apa kongsian pandangan serta soalan yang ingin diutarakan kepada ustaz Noli kita untuk tetamu inspirasi ku pagi ini anda boleh ajukan saja ke talian whatsapp kami 01129004004 juga kita tengah tonton kami secara live di Facebook Facebook pun boleh ajukan soalan Dan jangan lupa untuk tekan butang share Untuk kita kongsikan manfaatnya bersama okay? ah, InsyaAllah Jangan ke mana-mana Terus dengarkan segmen Inspirasi Kodi Warna Pagi Ikim Inspirasi Inforia. Islami Festival Kesenian dan Kebudayaan Islam Antarabangsa Putrajaya Piakov 2019 Pada 25 hingga 28 Julai ini Bermula dari jam 10 pagi hingga 10 malam Di Kompleks Perbadanan Putrajaya Pising 3 Piakov Hebat padat dengan 135 aktiviti seni dan kebudayaan Daripada pelbagai negara Pameran interaktif Augmented Reality AR, Pesta Lelong Buku, 40 gerai Festival Kanak-Kanak, Demo Masakan Diraja. Jangan lupa juga ke konser live Raihan, Intim UNIC dan ramai lagi. Jumpa anda di Piaco. Layari piaacuf.putrajaya.my Tidak ada ibu bapa yang sanggup melihat anak mereka gagal dalam SPM. Hai, saya dari PTTI. Kami telah membimbing ramai pelajar SPM Science Tulen untuk skor A pada persediaan saat akhir ini. Ini peluang terakhir anak anda. Pastikan anak anda berjumpa saya dalam seminar revision trial SPM di Shah Alam. Layari nakskorspm.com sekarang. nakskorspm.com sekarang. Tahun ni, kita korban untuk umat Islam di Poland dengan Muslim ke Malaysia boleh Jah? Macam mana tu? Kalau Jah nak berkorban di negara umat Islam yang sedang bergolak seperti Syria, Palestin dan Yaman pun boleh. Bukan tu je. Korban dan akikah di negara minoriti umat Islam yang memerlukan seperti di India dan Nepal pun ada. Kalau macam tu, jangan lupa daftar nama saya untuk korban tahun ni ya. Korban dan akikah bersama Muslim ke Malaysia. Layari www.muslimkemalaysia.com atau FB Muslim ke Malaysia Society. Hubungi 011 500 503. 5. Biar kami tenangkan anda selepas seharian kerja keras. Biar kami bawa anda ke alam lena, bagaikan tidur yang nyenyak di hotel tujuh bintang. Pejamkan mata anda dan beradu dengan bantal hotel berjenama DAG, dihasilkan daripada bahan berkualiti tinggi untuk keselesaan anda dan bangun segar di pagi hari. Dapatkan bantal hotel berjenama DAG di FB Das Abdul Global atau laman web dasabdulglobal.com. Madu Rehanah diimport khas dari Lembah Hadramaut, Yaman yang dijamin keaslian dan kelazatannya. Safja Rehanah terdiri daripada minyak habatu sauda, minyak zaitun dan minyak kelapa dara yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Rehanah, jenama yang berkualiti dan produk bermutu tinggi. Madu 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 Untuk maklumat lanjut Sila layari www.raihanahmadu.com Atau hubungi 0387412319. Warna Pagi Ikim. Apa juga yang anda lakukan ketika ini Terima kasih kerana masih lagi setia mendengarkan kami Di IKIM Inspirasi Inforia Islami Pasti bertemankan Pian dan juga Hazwan untuk Warna Pagi Dan uh, kita masih lagi bersama untuk segmen Inspirasiku uh, Bersama dengan seorang penulis buku Bahasa Arab mudah Iaitu Ustaz Nurli Aha, Dan uh, pagi ni ta tadi Ustaz sempat cerita-cerita sikit Macam mana Ustaz uh, bina uh, minat tu bukan seorang-seorang je uhum. Dengan seisi keluarga Ustaz dia ya, Dan difahamkan katanya masa sebelum ni Ustaz uh, Mengendalikan kelas Bahasa Inggeris Ustaz Speaking English hmm. Ataupun berbi, Berbicara Dan berbahasa Inggeris hmm. Dengan anak-anak yeah. Tapi lepas tu Bila tukar minat Pada bahasa Arab Pada usia 28 tahun Sampailah sekarang Dengan anak-anak pun Ustaz, Ustaz cakap Arab Mereka right, kat rumah uh -huh. oh. Oh, Arab Fusa Uh, untuk memahami Quran dengan sunnah ha. uh -huh. dan saya uh, lebih kurang sekarang Lebih kurang 20 tahun ke okay, saya bercakap dengan oh. anak dengan anak-anak dan isteri uh. dalam bahasa Arab. Oh. Jadi kalau saya saya bercakap bahasa Malaysia dengan anak-anak oh. tu jadi suatu suatu ke, ke, ke kejanggalan kejanggalan ah. okay, mungkin yeah. diorang akan ketawa sebab oh. dia orang uh, kurang dengar saya cakap bahasa Melayu Apa anak ustaz ni tengah ketawa kat kita <laughs> ni supaya kita cakap Melayu ni. <laughs> Maaf lah uh. sebab ramai yang nak belajar dan nak tahu macam mana minat uh, ustaz uh -huh. Norli tu uh -huh. bukan sekadar Tukar bidang, tukar bahasa Tapi seisi keluarga di bawahnya Sebab sahabat-sahabat kita yang tengah menonton di Facebook mm. uh, Pun ada juga cakap uh, Macam mana dah lama nak belajar bahasa Arab ni Belum dapat-dapat lagi Macam Ustaz, macam mana Ustaz? Pada uh -huh. usia 28 tahun tu Ustaz rasa dah terlambat ke? Ataupun macam mana Ustaz mula terus berjalan tu? Sampai uh -huh. sekarang Ustaz Okay, dia... Uh, uh, bahasa Arab ni bahasa, bahasa Al-Quran yeah. Jadi memang... Uh, kita mesti meletakkan agenda pembelajaran bahasa Arab ini di hadapan kita. Ya, hmm. ya. Itu yang pertama sebab kita solat, kita doa, kita uh -huh. lakukan banyak ibadah di dalam bahasa Arab. Uh -huh. Jadi dalam hidup kita kita mesti mempunyai hal tuju dalam hidup kita. Apa matlamat yang kita mahu uh -huh. Jadi bagi saya sebab matlamat saya adalah untuk menjadikan bahasa Arab ini sebagai bahasa yang diminati oleh uh, oleh ramai orang terutamanya muslimin muslimat sekalian yeah. sebab kita tahu bahawa bahasa Arab ni ramai yang cakap bahasa Arab ni bahasa yang paling susah di dunia hmm. asam bulu fi dunia luwatun luwatun hmm. arabiyah bahasa Arab adalah bahasa yang paling susah kat dunia kan ya? hmm. jadi itu adalah satu kenyataan yang uh, tidak betul lah ha? tidak betul sebab kalau Allah turunkan Al-Quran dalam bahasa Arab kenapa dia susah in anzalnahu qur'anan arabiyan na'alakum ta'qilun hmm. Jadi bahasa Arab bahasa yang mudah insya Allah dan bukan kepada untuk orang Arab saja untuk uh, Muslim Musliman nah. ya, Sebab kalau kita uh, tengok sebetulnya Imam yang enam Imam Bukhari Imam Muslim uh -huh. uh, Ibn Majah uh, uh, Tarmizi nama semua diorang ini bukan orang Arab bukan orang Arab. Jadi mungkin maklumat yang pertama kita dengar ni bukan orang Arab ha. Dia adalah uh, bukan orang Arab tapi dia adalah ulama-ulama besar dunia, ulama Islam. Ha. Ya. Jadi uh, kita ada matlamat. Macam matlamat saya untuk menjadikan bahasa Arab diminati dan menjadikan bahasa Arab ini ada sebagai keutamaan kepada semua muslim muslimat dan dengan sebab itu saya mengadakan apa saya uh, membuat perancangan sebab kalau kita ada matlamat kita buat perancangan. Jadi perancangan saya adalah pada permulaannya pian azwan permulaannya saya belajar bahasa Arab kemudian di sana di Kelantan ada dua, tiga orang orang Arab jadi saya nak macam mana dalam kelas saja belajar bahasa Arab ni jadi macam mana saya nak praktis bahasa Arab ni jadi oh. saya pergi dengan orang Arab di oh. sana nama belajar nama mungkin bayar sikit nak belajar nama kemudian saya tengok eh dia orang sibuk kan dan masa kita kadang-kadang kita ada kan jadi tak tak praktikal sangat Uh, lepas itu saya uh, fikir mesti saya bentuk suatu suasana dalam rumah mm -hmm. di mana anak-anak mesti bercakap bahasa Arab. Yeah. Tapi kalau anak nak bercakap bahasa Arab yang lazana, mesti ibunya mesti kena bercakap bahasa Arab. Ah, Jadi saya mengajar isteri saya sebab saya uh, kat luar rumah kan, kebanyakan banyak masa luar rumah. Jadi bila isteri saya ajar isteri dan itu satu cabaran yang besar juga dan akhirnya isteri uh, insya-Allah uh, dia sekarang guru bahasa Arab, menguasai mm. bahasa Arab dan Uh, bila isteri bercakap bahasa Arab dan kita buka kelas ha. dama, dan uh, saya uh, bercakap bahasa Arab dengan anak-anak Jadi mengujukkan satu suasana bahasa Arab di rumah dan dengan cara itu bahasa Arab kita akan menjadi kuat Dan oh. kita mengajar bahasa Arab lepas itu saya tulis buku apa semua oh. kan Jadi ini adalah perancangan-perancangan yang saya buat kepada matlamat saya untuk menjadikan bahasa Arab ini adalah bahasa yang diminati oleh oleh semua macam ustazah sendiri macam uh, isteri ustaz di rumah asalnya pun bukan Bukan, bukan. Tak. tak ada tak ada Aha. tak ada asas tak ada asas jadi Aha. semua semua daripada perancangan yang saya buat fadhilillah ismihi wa ta'ala ini adalah syukur dengan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ialah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jadi uh, itulah uh, bukan banggakan Allah. diri tapi sebab rancangan inspirasi ini ah, Jadi saya terpaksa kan? bercakap tentang diri saya ya, Semoga cita. ini menjadikan satu inspirasi kepada ramai orang untuk mempelajari bahasa Al-Quran Ya betul so, ah, dan, dan macam kalau apa, ustaz, uh, ustaz mula belajar Bahasa Arab dalam umur 28 tahun no. Ada yang kata macam 28 ni macam oi dah susah nak masuk dah ni ah, <tongan> ah, Macam saya tak. pun sekarang ni ah. tengah belajar Hayat bil Arabiah pun macam <tongan> Ada yang boleh masuk, ada yang ingat, ada yang lupa apa cabaran utama ustaz bila belajar bahasa Arab ni? Kenapa apa yang uh, dia punya apa uh, macam mana ustaz uh, cabaran dan juga macam mana ustaz berjaya menghadapi cabaran tersebut? Macam mana ustaz mempositifkan diri ustaz untuk ustaz faham bahasa Arab tu ustaz? Ha. -ha. ha. Okey, yang pertama sekali uh, pembelajaran bahasa Arab ini uh, uh, yang penting sekali kita jangan dengar uh, orang macam sekali kita dengar orang orang cakap ni usia lanjut halangan ah. Eh. Uh -huh. Ramai saya uh, dengar bahawa sebab apa kita tak belajar bahasa Arab sebab usia satu. Uh -huh. Kemudian bahasa Arab ni kena hafal bisa yeah. kena hafal. Jadi sejak cakap bahasa Arab bukan hafal. Nama dia ada kata ini cakap uh, cakap Aha. dia bukan bukan hafal. Yeah. Kalau kita hafal satu kamus sekalipun bahasa Arab Aha. kita tak boleh bercakap bahasa Arab. Uhuh, uhuh, uhuh. Sebab dia bukan bahasa Arab. Sebagai contoh dia dia, dia bukan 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 suatu cara untuk mempelajari bahasa Arab sebab dalam bahasa Arab dia bukan macam bahasa yang lain sebagai contoh katalah kita tahu imam dalam masjid uh -huh. al-imamu fil masjid uh -huh. mungkin kita kita boleh cakap fil masjid di al-imamu uh -huh. Mungkin eh? uh -huh. tertib dia adalah berbeza dan dia baris-baris dia adalah menentukan makna uh -huh. uh, perkataan uh, makna jumlah dalam bahasa Arab uh -huh. jadi uh, uh, pembelajaran bahasa Arab ini dia memerlukan ke ke kesabaran dan saya melihat bahawa bahasa Arab ini bahasa Quran dan saya mesti um uh, sebab segalanya adalah dengan dengan usaha kan eh? dan bila saya memilih untuk belajar bahasa Arab ni saya memilih guru yang mengajar di dalam bahasa Arab sebab kalau kita belajar ke bahasa Arab di dalam bahasa Melayu nama pelajar boleh boleh apa boleh, boleh boleh faham tapi faedah tak banyak sebagai so, contohnya kata saya zaman awal sebagai contoh kata, nak... <laughs> so, oh, oh. So, jantuk, kalau ada pelajar kan, Saya suruh pelajar uh, tulis ke buku uh -huh. uh, tulis latihan besok saya nak uh, saya cakap pergi pelajar okey kamu kena tulis uh, latihan dalam buku ini kemudian uh, besok bawa buku ini ke sini dan saya nak periksa uh -huh. jadi dia boleh faham tapi kalau saya cakap bahasa Arab nah mungkin pertama kali dia tak faham tapi lama-lama dia boleh faham so contoh saya kata ya talib ya wajib alika an taktub alwajibati fil baiti summa ghadan anta taqti bi daftari wa ana uridu an usha daftar roka. Jadi kalau kita cakap bahasa Arab pertamanya mungkin dia tak faham. Tapi lama-lama ya. dengan kita bercakap bahasa Arab, jadi dia boleh boleh faham. Jadi itulah menjadikan minat ke, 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 kepada pelajar di antaranya adalah uh, guru yang bercakap bahasa Arab dan dengan manhaj yang uh, dan yang apa yang yang uh, mudah bukan yang ya. susah. Sebab yang menjadikan bahasa Arab ini susah Kadang-kadang kadang-kadang Maaf a usy cakap, kadang-kadang Guru yang menjadikan dia susah. Ah, nak guru cakap ni kena hafal ni, 50 ah, perkataan satu ah, hari. Ah, nah, guru macam ni ya Kemudian manhaj dia punya sistem yang susah. Belajar uh, yang susah dulu, yang ha. mudah kita ada. Kemudian kan, oh, yang oh, kemudian yang, uh, yang <laughs> kemudian kemudian uh, dalam kelas kalau kita faham, kalau ha. kelas bahasa Arab ni kemain kelas mengantuklah, kelas mengantuk ah. Tapi tak ha? dalam kelas insyaallah yang saya lakukan insyaallah jadi pelajar-pelajar ni yang penting sekali kita bercakap kalau buku satu tahap uh, percakapan saya dah, adalah tahap level untuk buku satu yeah. dan yang penting sekali adalah pelajar-pelajar mesti berapa ya sertikum uh, mengambil bahagian dalam mm -hmm. kelas membuat ayat dalam kelas jadi bila pelajar buat ayat dalam kelas dan dia rasa eh, eh happy. saya boleh buat ayat saya tak pernah buat ayat dalam kelas ah, ni uh. jadi sekarang saya dah boleh buat ayat jadi kalau buku pertama boleh buat buku kedua kemudian buku ketiga dan dan seterusnya hmm. dia boleh bercakap bahasa Arab boleh buat ayat-ayat dalam bahasa Arab jadi ini adalah suatu uh, apa suatu uh, uh, improvement lagi ah. kepada dia orang kan eh? ah uh, menjadi lebih baik dan dia mempunyai keyakinan dan rasa bahawa bahasa Arab ini adalah mudah Oh, Ustaz ada oh. ada sahabat pendengar kita yang minta Ustaz tunjuk sikit kat, kat kamera kita depan ni <laughs> okay. uh, okay. Antara kitab dan buku yang Ustaz hasilkan Untuk uh, bahasa anak mudah Kaedah kita panggil kaedah okay, lah kan Kaedah okay. bahasa Arab anak mudah ni uh, Depan sikit Ustaz tengok uh, okay. Mana uh, page uh. depan dia ni Oh uh, ini okay, uh, uh ini. Uh. Uh, oh itu bahasa anak mudah Okey ni uh. dia kiranya yang asas untuk Ini buku satu ini buku, satu. satu. Buku satu. Okey buku sebagai okay, oh, okay, oh. contohnya buku macam ni dia ha. ada gambar, dia ha. ada gambar daripada ha. mudah, daripada okay. hazabaitun ki mudah. Okey nama. Kemudian ada gambar, kemudian dalam buku ini dia ada apa? Ada ayat-ayat yang mudah dan ada latihan. Setiap dalam oh. setiap apa setiap ini dia ada latihan. <tuk> ada, ada latihan. Macam baitun baitul ma'hadah apa ini? baitun ha Ada ada latihan. Kemudian belakang ini dia ada jawapan. Ha -ha. Jawapan yang lengkap, jawapan yang lengkap, okay, yeah. jawapan yang lengkap, uh -huh. dan kemudian kita ada dua bahasa, kita ada ha -ha. terjemahan benar kata yang susah di dalam bahasa Melayu, okay. dalam bahasa ha -ha. Melayu. Ha -ha. Jadi walaupun dia orang nak belajar di rumah sebagai contoh, nana dia dia orang boleh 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 belajar buku ini sebab uh, sebab uh, yang penting sekali adalah dia mempunyai Uh, dia dia ada keupayaan untuk baca Quran. Hmm. Dia kenal huruf. Kalau boleh baca Quran boleh belajar bahasa Arab. Insya-Allah boleh belajar. Ya. Yeah. Oh. Nah, tapi inilah kita buka buku ni maknanya dari kiri ke kanan. Ada kiri ke kanan. Kalau kita buka kanan ke kiri kalau kita jumpa jawapan dulu. <laughs> Okey. <yeah, laughs> <yeah. laughs> tak acilah <laughs> macam tu kan? Ya ya Sebab ada latihan. Yeah, yeah. Maknanya ada latihan-latihan dan juga uh, perbendaharaan kata, yeah, lah, kata istilah-istilah, okay, kan, yeah. mufradat-mufradat, mufradat. Termuat dalam buku ni. Ada berapa level tahap Ustaz kalau ikutkan buku yang Ustaz hasil. Okey, sekarang ni sekarang sebab saya uh, Bila saya keluar daripada ha. universiti Dan saya Sebab penulisan buku ni dia, dia mesti melalui tahap-tahap yang okay, tertentu ah. Kalau kita cakap tahap kita macam tu Kalau kita mengajar tahap yang lain Kalau kita buat uh, apa uh, Buat daurah Buat uh, seminar Tahap ha. kita berlain Kalau kita tulis buku tahap yang lain ha. Sebab uh, buku ni kita mahu jadikan Supaya dia sesuai Untuk guru-guru Dan pelajar-pelajar Dan supaya orang minat Untuk mempelajari Bahasa Arab eh. uh -huh. Jadi sekarang ni Yang saya tulis adalah Buku 1 sampai buku 4 Dulu saya tulis banyak buku Tapi saya baik pulihkan Macam bedah Bedah siasat lah. okay. <laughs> Macam bedah-bedah pulih ah, ke Buku ah. ni Jadi uh, ada Alhamdulillah aa, Sekarang ada Kamus Macam bukan kamus Dia sebagai aa, Macam ni Kalau buku ah. ni Dia ada cara ah, Tunjuk uh, page depan Muka depan Yang ni adalah Untuk kita datang Dengan mufradat Dan cara-cara buat ayat Dalam bahasa Arab sebab so, dalam dan, tu macam kamus bergambar lah. Uh, kamus bergambar macam kamus bergambar nama. Kemudian kita ada buku perbualan, buku hmm. perbualan ni, buku perbualan macam ni buku perbualan nama. Ini hmm. perbualan waktu bahasa Arab ni, hmm. perbualan simple nama no, bahasa Arab nama. Hmm. Uh, kemudian kita ada buku satu ni, buku satu, buku hmm. dua, buku tiga dan buku empat lah. Oh, dia macam ada kerak satu dua. Ah ada buku empat, buku empat ni lewa yang tinggi sikit lah. Nah. Nah. Buku empat lah dan insyaallah pada dua-dua pada pada bulan ini insyaallah diizinkan Allah SWT saya akan cetak buku yang kelima. Buku yang kelima insyaallah pada pada mungkin pada minggu hadapan ke saya akan cetak buku yang yang kelima dan saya harap buku-buku ini akan apa tersebar di serata di pelosok-pelosok dunia insyaallah insyaallah ini adalah cerita-cerita supaya um, boleh membantu orang-orang untuk belajar dan mengajar ke bahasa Arab. Insya-Allah. Ah baik kejap lagi ya. mungkin kita nak kongsikan sikitlah bila ustaz dah buka kelas, ada tuition khas untuk bahasa Arab. Aa, macam mana re respon ataupun uh, mungkin ada yang dah pernah berkongsikan perasaan pada ustaz kata macam aa, seronok belajar bahasa Arab ni apa manfaatnya dan siapa antara anak-anak murid ustaz aa, mm -hmm. adakah yang kecil-kecil saja budak-budak ataupun mungkin ada mak bapak budak uh -huh. yang ikut serta kelas pengajian bahasa Arab mudah bersama Ustaz Noli. Nanti kita akan sambung kita nak berehat seketika. Anda boleh terus ajukan soalan kepada ah uh, whatsapp kita 01129004004. Juga di Facebook live kami dan jangan lupa untuk tekan butang share untuk sama-sama kita kongsikan manfaatnya. Kita berehat seketika kembali selepas ini terus setia bersama kami hanya di Wadah Pagi Ikin. Inspirasi Inforia. Islami. Tidak ada ibu bapa yang sanggup melihat anak mereka gagal dalam SPM. Hai, saya dari PTTI. Kami telah membimbing ramai pelajar SPM Science Tulen untuk skor A pada persediaan saat akhir ini. Ini peluang terakhir anak anda. Pastikan anak anda berjumpa saya dalam seminar revision trial SPM di Shah Alam. Layari nakskorspm.com sekarang. nakskorspm.com sekarang. Assalamualaikum Firman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam surah Al-Kawthar ayat kedua yang bermaksud Tunaikanlah salat dan sembelihlah kurban sebagai tanda syukur Jom kita rebut peluang buat ibadah kurban bersama serantau muslim Harga berpatutan, gambar bahagian kurban anda dapat Dan anda juga akan dapat resit dan sijil penyertaan Memang berbaloi Sertai kurban mudah bersama serantau muslim Layari kurbanmudah.com atau hubungi 017-870-0187 satu sedekah serantau muslim. Assalamualaikum. Saya ingin mengajak anda semua bersama menyumbang dengan Hidayah Center Foundation bagi membantu usaha pemerkasaan dakwah menyampaikan Islam kepada semua, melatih pendakwah-pendakwah dan mendidik dan memperkasakan muallaf. Semoga sumbangan anda diganjari pahala yang besar di sisi Allah sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tidak berkurangan harta dengan sedekah malah akan bertambah bertambah dan bertambah. Untuk mulakan sumbangan, layari hidayahcenter.org.my atau hubungi 03-41089669. Madu Rehanah diimport khas dari Lembah Hadramaut, Yaman yang dijamin keaslian dan kelazatannya. Safja Rehanah terdiri daripada minyak habatu sauda, minyak zaitun dan minyak kelapa dara yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Raihana Jenama yang berkualiti dan produk bermutu tinggi Madu-madu-madu Untuk maklumat lanjut Sila layari www.raihanahmadu.com Atau hubungi 0387412319. Satu kosong perpuluhan dua FM di Kuala Terengganu. Ikin inspirasi Emporia Islam. Hiburan Mendidik Jiwa Hanya Yang Terbaik Di IKIM Inspirasi Inforia Islam Subhanallah Walhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar Wa la hawla wa la quwata illa bi سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله jom laksanakan ibadah korban serendah RM300 melalui Islamic Relief Malaysia ke 34 buah negara Jangan lepaskan peluang sementara penyertaan masih dibuka. Hubungi 03-8926-3434 sekarang untuk maklumat lanjut. Fikir Kemanusiaan, Fikir Islamic Relief. Masa lagi mendengarkan IKIM Inspirasi Inforia Islami bersama Pian dan juga Hazwan untuk Warna Pagi. Dan kita masih bersama untuk Simon Inspirasiku, Ustaz Norli, penulis buku Bahasa Arab oh. Muda. Di Facebook pun ada seorang komen ni, Rabah Afidaus katanya, mula-mula dengar suara Ustaz ni, memang rasa macam orang Arab. Kira lidah Ustaz ni dah lidah ha. Arab lah. Ha. Dekat WhatsApp lagi dahsyat. Oh. Suara bunyi Ustaz cakap tu logat macam orang Jepun. Oi, Jepun ada Arab ada macam mana mushi, Ustaz. Moshi, Moshi. Ha. kerana mungkin kerana Ustaz memang di rumah sendiri ha. berbicara pun memang dalam bahasa Arab Ustaz. Eh. Ha. Katanya sebelum on air nak, nak datang radio EQ ni pun terpaksa cari-cari istilah bahasa Melayu. <laughs> sebab nak on air nak ke udara ni semua. Ha. Ha. Betul Ustaz? Ya. Okey itulah maksud saya. Sebab itu saya kata saya takut saya memuji diri sendiri. Oh. Kan? Tapi sebetulnya uh, dengan sebab saya bercakap bahasa Arab ha. setiap hari dengan anak-anak ha. saya dengan bahasa Arab isi Mas, dengan bahasa Arab semua 16 orang anak Ustaz memang semua tak bercakap kejap, bahasa Arab kecil-kecil kalau rumah semua ha semua bahasa bahasa oh, Arab subhanallah no. oh. di rumah semua bahasa Arab ha. jadi kalau yang kecil-kecil tu dia orang tak tahu bahasa Melayu kecuali dia orang pergi ke sekolah uh -huh. bila pergi ke sekolah habis, ha? habis habis bahasa Arab habis dia orang ha. akan cakap ke bahasa Melayu tetapi ha. di rumah mesti cakap ke bahasa Arab mesti jaga bahasa Arab oh. itu adalah sesuatu yang wajib yang oh. saya saya wajib kepada anak-anak sebab bahasa Arab adalah bahasa Al-Quran sangat uh -huh. uh -huh. penting kan, kan bahasa Arab jadi sebab itu saya punya lidah kadang-kadang uh -huh. nah, macam uh, saya <laughs> saya <laughs> saya <laughs> saya drive dalam uh -huh. kereta dan saya cuba cuba apa cuba uh, saya takut uh -huh. saya hilang angkat tu, angkata ataupun nak buat ayat-ayat kadang-kadang takut uh, susah kan uh -huh. Uh, uh -huh. tapi alhamdulillah saya praktis lebih kurang uh, <laughs> <laughs> uh, satu hari ni insya eh. jadi bila kita bercakap uh, dalam bahasa Arab sentiasa sejak masa haram macam mana-mana bahasa sekalipun mm -hmm. jadi kita uh mungkin mungkin dia memberi kesan sedikit Adi. kepada bahasa kita kan. Ah. Jadi itu dah uh, di antara uh, perkara yang terjadi. Lakin ah. saya mengatakan bahawa bukan bahasa Melayu tidak penting, bukan bahasa Inggeris tak penting. Ah. Semua bahasa penting. Adi. Semua bahasa daripada, daripada Allah taala. Ya, tapi betul. kepentingan bahasa Arab sebab kita orang Islam hmm. dan kita baca Quran, kita mahu faham Quran, mahu hmm. faham hadis dan kuncinya adalah bahasa Arab. Sebab hmm. kalau kita tak ada kunci, kita tak boleh menyelam untuk betul, mempelajari sedalam-dalamnya uh, Al-Quran dengan sunnah. Subhanallah. Itu cara-cara ustaz ada I do. kaedahnya, ada bukunya, ada caranya dengan ahli keluarganya dan pasti uh, kalau kita biasa sebut dengan para asyatizah kita, alim ulama kita, mereka ke sana kemari untuk berdakwah mengajarkan Islam pada pada anak murid, pada sekian muslim muslimat. Macam ustaz sendiri sih, kami rasa mujahadah ustaz juga untuk mengajarkan bahasa Arab itu supaya bila kita beribadah kita hmm. faham apa yang kita baca dalam solat. Bila yeah. kita baca al-Quran kita faham apa kalamullah yang termaktub dalam kalamullah al-Quran al, al Karim itu ustaz eh? hmm. daripada uh, asbab daripada belajar bahasa Arab dan rasanya mujahadah ustaz juga ke sana kemari nak mengajar orang bahasa Arab ni bukan bukan senang ustaz boleh tak cerita sikit macam mana susah payah ustaz nak uh, ke serata negara ni nak hmm. mengajar bahasa Arab hmm. okey saya uh, bila saya tulis sikit buku dan ha. saya uh, matlamat saya untuk menyebarkan bahasa Arab ini jadi uh, saya di antara apa yang saya buat saya hmm. Uh, pergi kepada seluruh PPD di Malaysia oh, ini. Ada jemputan ada uh, uh, mereka tak, jemput atau usaha sendiri uh, yang ada yang jemput ada yang tak jemput. kebaik okay. kebaikan yang tak jemput dan nah, sebab oh. dulu kalau 15 10 tahun, 10, 10, tahun 10, 10 tahun yang lepas kita eh. tak ada apa tak ada tak ada wish dah semua kan. Uh -huh. uh. Jadi kereta saya pun kereta yang uzur. Uh. Jadi oh, saya oh. itu antara cabaran-cabaran saya seluruh PPD, JPN daripada Kelantan sampai kepada Johor saya saya pergi. Ya. Yeah. pergi dan kadang-kadang cabaran macam ada kereta rosak di highway, kereta rosak waktu malam oh. so oh. contohkanlah uh. dan tidur kadang-kadang tidur uh, kadang-kadang kekangan ke, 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 keuangan kan? Ha, kan? Ha, ke, keuangan nak tidur hotel kita tak boleh kan tidur ha, dalam kereta, si tidur dalam masjid ya, nama ya, dan kadang-kadang kita buat appointment dengan seseorang. Uh -huh. Katalah, saya ada pengalaman uh, yang saya ingat ha, ha. yang saya ingat, saya buat appointment temujanji uh, oh. kadang-kadang kereta tak boleh pergi dengan kereta dengan jauh. kadang-kadang uh, saya pergi ke negeri sembilan ke melaka, ha, ke, uh -huh. pergi dengan bas, ha, pergi yeah. dengan bas dan uh, terpaksa ke okay, mandi di tandas awam tandas oh. apa tandas uh, sesembas dan uh, kita sebab kita ada appointment kan, ha -ha. kan uh, Jadi kita pergi jumpa dengan dia dan uh, apa yang saya dapat bawa dia kata okey okey sekarang uh, tulis surat uh, okey saya ada meeting awak uh, letak ha -ha. kat situ saya akan tengok ya lah macam tahu yang Ustaz datang dari jauh <laughs> <dan laughs> nak bas, mandi sesimbas jadi uh, itulah <laughs> uh, itu di antara perkara dugaan-dugaan tapi dia tidak melemahkan semangat saya sebab apabila kita melakukan sesuatu kerana Allah Subhanahuwataala kita ada matlamat ini uh -huh. adalah matlamat yang besar, nama dan seluruhnya adalah mendapat uh, ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalaulah kita buat sesuatu kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kita bukan melihat kesusahan itu sebagai suatu kesusahan, uh -huh. sebagai suatu musibah kepada kita bukan, uh -huh. tapi kita melihat dia sebagai satu ujian kepada kita untuk lebih kita lebih kita kita baik pada masa akan akan datang ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi saya tidak melihat saya saya tak tak rasa bahawa kalau orang cakap awak gagal lah bukan kegagalan itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kalau bukan kerana ujian ini mungkin saya tak sampai kepada tahap sekarang kalau semua semua semuanya adalah mudah kan jadi tak tak ada tak ada manis tak ada kemanisan tak ada apa-apa yang saya boleh kongsikan dengan orang dengan anak-anak kan jadi uh, inilah perkara-perkara yang uh, saya hadapi. Kadang-kadang okay, saya buat uh, daurah, buat apa, buat seminar kadang-kadang dan ada jualan buku. Saya jual buku dan kadang-kadang ada yang uh, jual buku saya dan tidak uh, membayar balik, tidak beri saya tak dapat duit ki balik jadi itu adalah perkara-perkara yang biasa biasalah biasa kan jadi dia tidak melemahkan semangat saya tapi ni ramai tanya ni ustaz mana nak dapat buku ustaz ni ada yang kata ada cikgu-cikgu bahasa Arab teruja nak belajar a kaedah ni dan mengajarkan pula pada anak-anak lepas tu ada yang kata nak dapatkan kitab yang asas sampailah nombor 5 nombor 5 belum keluar lagi ke insya insyaAllah pada bulan ni insya nanti kita kongsikanlah bagaimana sahabat-sahabat kita boleh dapat Kan. tapi katanya secara online dalam secara online okey secara online oh, yeah, nak kontak yeah. lagu mana kejap lagi kita kongsikan okay, cuma mm -hmm. cik Mansur dari Skudai tanya ustaz antara bahasa Inggeris dengan bahasa Arab mm -hmm. mana yang lebih mudah untuk dipelajari ah. kenapa hm, aku pun punya Arab ni <laughs> cik Putu Syah <share> ni <laughs> <laughs> ya. kalau untuk bahasa Inggeris juga oh. bahasa Arab mana yang paling mudah ustaz uh, lebih mudah lah dia nah, orang cakap ke bahasa Arab lebih susah tapi bagi saya nama bagi saya bahasa Arab adalah mudah yang penting sekali kalau kita minat pada sesuatu dia akan jadi mudah kepada kita mudah kepada kita jadi bahasa Arab ni adalah bahasa yang mudah segi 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 apa segi uh, sebutan so kita ada baris kan ah? yeah. kalau ba ki ba kalau bah, bawah kasrah bi uh. kalau uh, dhamma ki okay, bu. bu kita uh, makhraj ya, ya, yang betul oh, kan okay. yang betul tapi kalau dalam bahasa inggris kalau uh, kerani uh, kita tak baca click the cluck kan uh, jadi uh. lagi susah kan ah? uh, lagi susah hmm. jadi bahasa arab adalah bahasa yang mudah insyaallah اكتب شايرين الله سبحانه وتعالى من أَصْدَقَ من الله قيل من أَصْدَقَ من الله حديثا الله سبحانه وتعالى القران نعم انزلناه قرانا عربيا لعلكم تعقلون يعني قال القران dalam bahasa عرب nama kenapa kita cakap bahasa Arab ni adalah bahasa yang su susah tapi segalanya memerlukan pengorbanan, ah, pengorbanan, ya. yang kita rasa susah kat sini sebab apa, sebab sebab kalau kita tanya orang Arab, orang Arab dikata bahasa ni, bahasa-bahasa Arab yang susahnya, bahasa ah. Melayu yang, yang yang bahasa Arab yang mudah, bahasa Melayu yang susah, bahasa Inggeris yang susah so kan? dia dah kena belajar, oh, sebab dia, bahasa dia kan, bahasa dia, jadi sebab kita dah biasa dengan bahasa Inggeris, bahasa Melayu kan kita rasa bahasa Arab susah, sebab so bahasa Arab mungkin miskin, di sini kan, semua dalam TV, semua dalam bahasa, bahasa Inggeris, tapi itulah, kalaulah kita boleh menguasai bahasa Inggeris anak-anak kita bagus dalam bahasa Inggeris dan kita hebat dalam bahasa Inggeris Kenapa kita tidak boleh melakukan perkara yang sama Dengan bahasa Arab Sedangkan bahasa Arab ini adalah Bahasa Al-Quran Bahasa Sunnah Saibah dan bahasa syurga ha, Sebabnya oh, mungkin Bermula daripada kita sendiri Dan kita tidak memotivasikan diri kita sendiri Dan kita selalu cakap bahawa Bahasa Arab ini adalah bahasa yang susah-susah Oh, Kenapa? Kita awal-awal dah cakap benda ini susah-susah nah, Tak boleh susah. Tak boleh kena oh, hafal nak, Saya ingatan kita tak kuat Saya dah ha. nama Saya dah beramal Dan ha. saya tak tahu Jawi Satu lagi Jawi bukan ada kaitan dengan bahasa Arab oh, Jawi penulisan. Hmm. Kalau kita cakap ular, kita ular juga tulis ular kan? Hmm. Ha? Hmm. Tapi dalam bahasa Arab, sa'banun, wahidatun, hayatun. hayatun" Nama. Jadi dia bukan bahasa, dia adalah tulisan. Yeah. Jadi kalau orang cakap saya tak tahu Jawi, Contoh ha? Tak ada masalah. Saya belajar pada umur 24 tahun lagi saya tak boleh tulis. Saya tak tahu Jawi. Oh. Dan, dan saya tak boleh tulis, nak tulis oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Saya tak boleh tulis. Tak okay. boleh tulis. Tapi dengan dengan apa kita buat latihan dengan selalu tulis. Dengan selalu buat latihan insya-Allah. Insya kita atasi perkara tersebut sebab boleh insya-Allah.

apa beza saya dengan dengan muslimung muslimah tidak ada beza. Ya. ya. Tidak ada beza. Ya. Tinggal nak mula je sebenarnya ya, Kena ada apa? keazaman, kerana azam. Tunggu, Insya Allah. Jangan tunggu insya-Allah. Jangan tunggu insya-Allah kita mulakan belajar ha, bahasa eh. Arab, letakkan bahasa Arab sebagai suatu bahasa yang penting sebab kita baca Quran sebab ibadah kita banyak dalam bahasa Arab dan untuk memahami Quran kena ada kunci-kunci Yang adalah bahasa bahasa Arab. Hmm. Ha, baik dan Ustaz uh, sebelum kita berehat kita bacakan satu soalan di WhatsApp ni nanti jawapannya mungkin lepas ni Ustaz hmm. boleh bantu sahabat kita Tuan Said dari Kuching katanya saya pun ada cuba nak cakap bahasa Arab caka nak cakap nak cakap-cakap Arab dengan anak-anak ni uh -huh. tapi anak pula kata tak nak cakap macam tu cakap biasa je. Tak uh. biasa je. Kanya, <laughs> habis sampai ajak susahlah mungkin pada anak-anak ni nak nak bercakap bahasa ada mungkin macam mana cara dan panduan untuk ustaz aa, kita akan kongsikan sebentar lagi dan terus hantarkan soalan anda pada WhatsApp kita Ramai sebenarnya sebenarnya hantar soalan <laughs> ni aa, kita tengok mana yang sempat kita raikan dan aa, lepas tu kita akan jawab kemudian ya betul pastinya uh, inspirasi kita bersama, bersama dengan tetamu kita untuk hmm. pagi ini uh, ustaz Nurli pengasas kaedah bahasa Arab mudah Okay, kita Sama. berehat seketika kembali selepas ini terus setia mendengarkan kami di Ikim Inspirasi Inforia Islamik anda bayangkan perasaan ibu ketika menderita sakit lutut, susah untuk berdiri, berjalan dan sakitnya ketika sujud, mudah terjatuh dan terpaksa bergantung kepada tongkat. Sakit lutut, sapulah Gel Amani. Hubungi 019-999-6686. 019-999-6686. Kami ada berita baik. Gel Amani adalah gel yang bertindak melegakan sakit lutut secara sapuan tak perlu makan dihasilkan dengan menggunakan teknologi biotech dari bahan utama seperti zingiber officinale yang baik untuk lutut dan sendi diproses dengan mematuhi piawaian untuk menjamin mutu dan kualitinya gel amani telah membantu lebih 400000 pengguna sejak tahun 2014 gunakan tanpa was-was kerana ia dijamin selamat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia boleh dibawa solat kerana dijamin halal oleh JAKIM Rasanya yang sejuk, berangin, sangat selesa pada kulit dan sesuai untuk setiap lapisan umur. Dibotolkan dalam botol plastik khas yang tahan lasak dan ringan supaya mudah dibawa ke mana-mana. Selain lutut, gel Amani juga boleh disapu pada pinggang dan bahu yang sakit untuk kelegaan pantas. Harganya hanya RM35, berbaloi dan tidak membebankan. Pastikan Gel Amani sentiasa ada sebagai persediaan kecemasan. Dapatkan di kedai-kedai jamu dan ejen-ejen online yang berhampiran dengan anda atau WhatsApp 019-999-6686 untuk maklumat lanjut. 019-999-6686 Lutut Sehat, Hidup Ceria, Gel Amani, menceriakan lutut setiap insan. Iklan ini diluluskan oleh Lembaga Iklan Ubat. Assalamualaikum tuan, saya dari Yayasan Ikhlas Mohon masa sikit Tak apalah, saya tak ada masa Sekejap tuan, Ini Yayasan Ikhlas akan buat korban di kawasan pedalaman bagi mereka yang memerlukan So, anda RM360 je satu bahagian. Aduh, aku dah cakap aku tak ada masa Okey, okey, tak apa tuan Ni saya bagi flyers korban Yayasan Ikhlas Tuan boleh tengok Terima kasih Allah, oh, kenapa aku marah-marah tadi? Aku pun dah lama tak buat korban Assalamualaikum, saya nak sertai korban Yayasan Ikhlas, bagaimana ya? Sertai ibadah korban bersama Yayasan Ikhlas dengan mendaftar di www.projectkorban.com Atau hubungi 012-979-0211 Madu Raihanah diimport khas dari Lembah Hadramaut, Yaman Yang dijamin keaslian dan kelazatannya Safja Raihanah terdiri daripada minyak haba sauda, Minyak zaitun dan minyak kelapa dara Yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, Raihanah Jenama yang berkualiti dan produk bermutu tinggi. Madu-madu-madu. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.raihanahmadu.com Atau hubungi 03 87 41 23 19 Warna Pagi IKIM Jom laksanakan ibadah korban serendah RM300 melalui Islamic Relief Malaysia ke 34 buah negara. Jangan lepaskan peluang sementara penyataan masih dibuka. Hubungi 0389263434 sekarang untuk maklumat lanjut. Fikir kemanusiaan. Fikir Islamic Relief Walau di mana sahaja anda berada Terima kasih kerana masih lagi bersama kami Di IKIM Inspirasi Inforia Islami Warna Pagi Perteman Kampian oh. Dan juga Hazwan Inspirasiku Bersama dengan Ustaz Nurli pagi ini ha, Dan terima kasih sahabat-sahabat yang Berinteraksi bersama kami Dalam talian ataupun di WhatsApp kita Ada yang usia 73 tahun Ada yeah. yang usia 35 tahun Ada dari Negeri Sembilan, Sarawak, Terengganu Serata Malaysia mm -hmm. Hantar awak saya pagi ini Ustaz Ustaz Nurli uh, Bertanyakan macam mana Ustaz nak mula belajar Tapi soalan tentang nak mendidik anak, nak mengajak anak uh -huh. bercakap bahasa Arab di rumah tu. Macam mana cabarannya, Ustaz? Okey, uh, dengan anak-anak ni uh, sebetulnya, zaman sekarang uh -huh. memanglah kita, apa, kita kadang-kadang kita, sebagai seorang ayah kan uh -huh. saya ada enam belas orang anak. Jadi uh -huh. anak ni adalah berbeza-beza. Uh -huh. ha. Jadi, itu kena ada diplomasi dengan anak-anak. Tapi yang penting sekali macam anak-anak ni minat untuk mempelajari bahasa Arab. Nama uh -huh. Sebetulnya, seorang daripada anak saya, sebagai contohnya, dia dia uh, pada mula tak berminat bahasa Arab dia mau jadi uh, doktor uh, mm. dan masuk matrikulasi tapi ditakdirkan bahawa lepas dia masuk baru dia rasa bahasa, bahasa Arab ni adalah penting dan uh, dan pulang sekali lagi cakap nak belajar bahasa Arab ambil uh, stem sekali lagi dan mm. ambil kerjaya uh, berubah nama dan akhirnya jadi guru bahasa Arab dan keluar uh, daripada universiti dalam bidang ke bahasa Arab sebab mm. melihat bahasa Arab ni adalah bahasa yang penting saya cakap pada anak-anak saya kamu adalah anak-anak yang cerdik jadi anak-anak yang cerdik mesti ke belajar ah agama mm. nama dan dan keluarkan dakwah kepada orang dan jadikan uh, supaya orang ni, uh, minat ke bahasa Arab untuk yeah. memahami memahami Quran dan Sunnah. kan. Ah? Uh -huh. Jadi dengan anak-anak saya ni saya boleh kata macam ni anak saya sentiasa bersama dengan anak-anak saya. Yeah. Uh, saya kalau misalnya lepas bersolat uh, solat solat uh, fajar ke solat uh -huh. fajar uh -huh. dan saya berkumpul dengan anak saya kita buat tadarus Quran uh -huh. nama dan uh, saya terangkan kepada anak-anak uh, buat tazkirah dengan anak-anak tapi semuanya dalam bahasa Arab. Oh. Sebab tarbiyah anak ni penting. Kalaulah saya sendiri fikir tanda diri saya sendiri saya boleh duduk kat masjid saja dan saya boleh baca Qur'an boleh buat mm -hmm. untuk diri saya saja. Mm -hmm. Tapi di mana anak-anak saya? Mm -hmm. Dan okay. adalah kesilapan bagi kita kalau kita pergi ke masjid, tapi anak-anak kita kita biarkan di rumah, tu anak-anak tengok TV, anak-anak tengok movie, anak-anak main game semua oh. kan? Tapi kita sendiri saya apa yang beribadah dengan Allah SWT jadi adalah tidak tidak wajar. Jadi saya memikirkan tentang anak-anak keluarga saya dan saya bersama dengan anak-anak saya dan sentiasa memberi perasaan dan kalau bahasa Arab ni cakap bahasa Arab dan walaupun ha. dia tak minat lama-lama kita cakap, cakap ha. cakap cakap dan kita bagi uh, syarat nak bahasa Arab ni penting ha. ini kan jadi insyaallah nak lah, insyaallah <laughs> Allah bukakan hati dia tak perlu tak syarat kalau Arab kalau ni. Aiman nak minta duit belanja sekolah <laughs> kena cakap Arab <laughs> tak, tak cakap Arab tak dapat duit belanja di antaranya dia <laughs> di antaranya, di antaranya. ya di antaranya dia belanja dalam bahasa Arab apa ni <laughs> di antaranya nak apa <laughs> oh ya saya mungkin kat situ sikit-sikit daripada belajar belajar lepas tu akan jadi minat bila yeah. minat, minat insyaallah ya insyaallah Allah nama kita dan kita sendiri ke. kita mesti menguasai bahasa Arab maksudnya walaupun hmm. kita tak tak menguasai sekarang tapi kita kita kena belajar lah maksudnya kena improve lalu bahasa Arab hmm. dan dan uh, berikan terbaik untuk anak kita sebab kalau kita sendiri tak boleh menguasai macam mana anak kita nak menguasai bahasa Arab hmm. jadi kita sendiri ya hmm. perlu ada motivasi untuk memotivasikan memotiv hmm. orang hmm. lain jadi kalau lah kalau kat sekolah sebagai guru bahasa Arab sama-sama guru bahasa Arab cakap dalam bahasa Malaysia macam mana dia nak memotivasikan Anak-anak murid untuk bercakap bahasa Arab. Ya. Jadi tunjukkan contoh. Nah tunjukkan contoh bahawa kita bercakap bahasa Arab dan ini adalah inspirasi kepada anak-anak murid kita untuk bercakap bahasa Arab. Hmm. Ha. Ya. Ada satu, ada dua pandangan lah. Satu ada yang kata kalau nak belajar bahasa Arab ni, kalau nak lancar, nak, nak biar fasih duduk ke Arab hantar pergi Sudan contoh uh -huh. pergi Mesir ke mana-manalah supaya duduk di tempat tu dapat belajar uh, bersama masyarakat di sana tempatan mm -hmm. di sana. Mm -hmm. uh, itu satu pandangan. Satu lagi pandangan apa pula pandangan ustaz tentang ada sesetengah pelajar yang belajar di negara Arab tapi mungkin sebab ramai sangat pelajar Malaysia Di tempat tersebut tak kecil Arab dah dia cakap bahasa Melayu je kat sana tu. Jadi tak tahulah uh, apa kesannya uh, pada pengajian pembelajaran bahasa Arab tu. Uh, apa pandangan Ustaz? Mm -hmm. Okey, dia bahasa Arab ini kalau cak, siapa cakap kena keluar negeri untuk belajar bahasa nah. Arab, ada tidak betul. Mungkin uh -huh. kalau kita pergi kepada suatu suasana yang betul orang cakap bahasa Arab uh -huh. dan kita ada motivasi sendiri dan kita ada matlamat sendiri, itu adalah suatu yang baguslah. Yeah. Baguslah. Mm -hmm. Malah kalau pergi ke, pergi ke Universiti Madinah mm -hmm. sebagai contoh dan mm -hmm. semua orang cakap bahasa Arab, ada mm -hmm. Arab. Jadi lagi bagus. Tapi tidak semua orang boleh pergi ke sana kan. Eh? Jadi saya sebagai contoh saya hmm. saya sebagai model lah saya cakap ha. bahawa saya tidak keluar negeri saya pergi ha. ke mesir hanya mungkin 2 bulan saja Nah, saya nak tengok saya kumpul duit nak tengok ha. macam mana sebab saya sangka kalau pergi kemisinya orang orang nak, saya boleh cakap bahasa Arab kan? uh -huh. tapi adalah kan ha. bila saya pergi ke ke sana nah, saya melihat bahawa orang-orang yang bercakap bahasa lahjah bukan bahasa fusha oh. bukan bahasa Quran oh. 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 sebab so, contoh kalau kita cakap kaifa haluka ha. di amleh nak ha. luka macam tu kan oh. Oh. jadi tak ada saya ha. ha, <laughs> <zayat. Nah, laughs> jadi dia orang tak tak faham ke bahasa fusha hmm. kecuali orang yang belajar ke bahasa-bahasa fusha jadi itulah kalau orang maghribi cakap orang mesti tak boleh faham contohnya sebab cakap ke lah lahjah Hmm. Jadi kita nak ke okay, bahasa bahasa Fusha Bahasa Fusha Al-Quran tu. Uh, bahasa fusha. Quran. Saya uh, bertemu dengan seorang uh, bila saya buat seminar guru bahasa Arab okay, mm -hmm. Di Segambut, mm -hmm. seorang uh, Saudi nama mm -hmm. dan mm -hmm. tidak ada beza dia dengan orang Kelantan segi cakap bahasa Kelantan. Oh. Uh, saya, saya, saya saya mungkin dia tinggal kat Kelantan oh. tapi saya saya tak tak tinggal kat Kelantan. Ha saya pergi ke Mesir, pergi ke Mesir dan saya bercakap dengan orang Kelantan kat Mesir. Ha Asalnya dia cakap bahasa Kelantan macam orang Kelantan ha nama. Jadi <laughs> suatu yang uh, macam mana dia boleh cakap bahasa Kelantan dengan belajar di Mesir sebaliknya dia okay. belajar di Mesir, dia orang Saudi belajar di Mesir. Ha? Jadi menunjukkan bahawa pelajar-pelajar kita mungkin okay, kita pergi ke luar negeri hmm. dan kita hanya bercakap bahasa bahasa bahasa, bahasa, bahasa kita. kita dan tidak bercampur ha -ha. dengan orang Arab, tidak ha -ha. mempraktiskan bahasa Arab. Jadi tidak semestinya untuk kuat dalam bahasa Arab kita kena pergi ke negara Arab yeah. di sini dan saya saya belajar di sini insyaallah di Malaysia dan InsyaAllah saya boleh menguasai bahasa Arab sampai tulis, boleh tulis buku. Dan uh -huh. saya buat uh, pengajaran uh, daurah uh, seminar bahasa, bahasa Arab uh, kalau JPN kepada guru-guru Jakov, guru-guru Kafah. Kan, uh -huh. eh. Jadi terbukti bahawa insyaAllah kita boleh menguasai bahasa Arab dengan syarat kita minat dan kita mempunyai sistem yang mudah, sistem yang efektif uh -huh. untuk pembelajaran bahasa-bahasa okay, Arab. Jadi namakan bahasa Arab uh -huh. ya, mudah. Nama pun mudah tu insyaAllah hmm. jadi uh, motivasi untuk sahabat-sahabat kita ramai yang minat nak belajar <laughs> kalau ikut. Matlamat Ustaz Harapan Ustaz Apa yang Ustaz nak capai sebenarnya Bila Ustaz memperkenalkan kaedah Ustaz belajar bahasa Arab Dan Ustaz mengajar juga bahasa Arab Ustaz. Apa yang Ustaz nak capai sebenarnya Saya sebetulnya Saya mahukan supaya buku bahasa Arab yang saya tulis ni Kerana hmm. Allah SWT Saya mahu uh, insya InsyaAllah buku tersebar Dan digunapakaikan oleh Seluruh-seluruh seluruh seluruh orang bukan oh, oh, saja di Asia ini. bukan bukan saja di Asia mungkin hmm? ke negara-negara uh, macam negara-negara oh. luar ah, kita dunia-dunia nama itu saya mau sebab manhaj ini adalah uh, mendapat apa mendapat uh, sokongan memberikan Uh, membantu orang untuk mempelajari ke okay, bahasa bahasa Arab. Uh -huh. Dan uh, saya harap juga uh, ada di antara saya saya harap siap saya uh, saya seorang kan uh, jadi saya tak tahu kadang-kadang saluran yang betul okay, macam mana boleh uh, saya sebarkan uh, bahasa Arab ini uh -huh. macam di sini dengan akhi uh, Azwan hmm. Dengan uh, Pian, uh, Pian ke okay, dengan uh, Mas Nina Alias insyaallah hmm. akbar radio 2 memberikan hmm. peluang pada saya untuk menyebarkan bahasa Arab cuba tengok saya cakap bahasa Arab sekarang dan ramai yang apa yang contact ramai hmm. yang interaktif kan hmm. berarti di sana ramai orang yang minat ke okay, bahasa Arab tapi hmm. dia orang tak tahu kan hmm. cara macam mana buku macam mana gini kan hmm. jadi uh, itu adalah uh, Uh, <tuh> dia orang tak tahu Jadi sebab itu saya menarap Kalau ada saluran Seperti radio IKIM sendiri Yang boleh memberikan peluang uh, Saluran TV yang boleh memberikan peluang Bagi saya untuk saya Mengajar ke bahasa Arab ya. Menunjukkan bahawa sistem pembelajaran bahasa Arab Mudah ini adalah mudah Dan mm -hmm. menyeronokkan kepada ramai orang jadi saya sangat sangat berterima kasih kalau ada di sana orang yang boleh memberikan peluang kepada saya untuk memberikan pembelajaran ke bahasa bahasa Arab. Dan juga saya mengharapkan kepada kaum muslimin muslimat letaklah agenda apa pembelajaran bahasa Arab ini adalah satu agenda yang yang penting. Sebab kalau kita baca Quran kita tak faham, memang kita kita dapat pahala pada Allah Subhanahu Wa Taala walaupun kita tak faham sebab kalau Rasulullah SAW alaihi wasallam qara harfan kitabillahi falaahu bihi hasanah. Ingat akhir hadis mendapat pahala walaupun kita tak faham ma, tetapi ada kesama orang yang faham dengan orang yang tidak faham nikmat itu ha kalau Allah Subhanahu taala Allah sendiri yang yang kalau Allah Subhanahu taala dalam Quran ya fa illahu allazina amanu minkum wallazina uh, utul ilma darajat ya nعم sering kan ya fa illahu allazina amanu minkum wallazina utul nautul ilma darajat maknanya Allah meninggikan darjat pada orang-orang yang mempunyai ilmu. ilmu Jadi uh, itulah uh, bahasa Arab ini adalah untuk memahami Al-Quran okay, dengan sunnah dan kalau kita tidak ada kunci tak ada bahasa Arab macam mana kita nak menyelan mm -hmm. uh, untuk memahami bahasa Arab okay, dengan lebih lebih mendalam uh. mm -hmm. jadi uh, kalau lah saya dengan 16 orang anak dan dengan cabaran saya bukan orang kaya mm -hmm. orang kaya mm -hmm. orang oh. nama oh. dan uh, banyaklah rintangan-rintangan masalah keuangan ke okay, masalah masa kekangan masa saya terpaksa ambil SPM sekali lagi ambil STAM mm -hmm. dan saya ambil STAM untuk masuk universiti bersama dengan anak-anak saya dengan 5 oh. orang anak di universiti mm -hmm. medium dua orang mm -hmm. sekarang Alhamdulillah dah dah dapat melanjutkan pelajaran ke Saudi kerana dalam bidang kibar bahasa Arab mm -hmm. nama jadi uh, uh, dengan komitmen dengan masa yang suntuk dengan anak-anak yang ramai dengan apa semua mm -hmm. dan saya boleh melakukan sampai kepada tahap ini kenapa kenapa pendengar-pendengar tak boleh lakukan kan. apa beza ada saya dengan cuba apa beza saya dengan dengan kita semua tak ada beza kan tak ada beza jadi sebab itu saya mahu supaya insya-Allah nama meletakkan uh, bahasa Arab ini sebagai bahasa yang yang utama Oh, subhanallah insyaallah itu cabaran untuk kita semua sebenarnya yeah. kalau ustaz Nurli sini boleh mulakan dan lakukan pada uh, beliau sendiri dan anak-anaknya 16 orang. Yang paling sulung berapa usia? Saya uh, 20. Umur? Saya nak umur ni anak saya tak ingat 20 20. Ah oh, 20 oh, lebih <laughs> lah. 20, 20, 27 20, ha, 20 je, ha, 27 27. Ah, 27. Paling muda bongsu? Yang paling bongsu umur 4 tahun. 4, 4 tahun. tahun. Ah. ah anak, aa. saya tunjuk syarat. Ada <laughs> ah. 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 anak kat sebelah. Ini nombor berapa yang dengan ustaz sekarang? Yang nombor 2. Nombor 2. Oh, ah. ah. ini yang Dekat saya di universiti bersama dengan dia dan satu kuliah bersama dengan anak. Sekarang ni uh, tak saya dah graduate, oh, okay, lah, okay, ah. dah graduate uh, apa uh, tahun lepas, tahun ah, lepas. Ah. Dan uh, alhamdulillah, alhamdulillah di universiti okay, ah. saya menhabiskan apa, menhabiskan uh, oh, pembelajaran Allah. saya dalam jurusan bahasa Arab ah. sepanjang mm -hmm. tujuh semester mm -hmm. dan saya dapat poin sebanyak tiga poin seminar. Bukan puji ah. tapi ah. memberi perasaan inspirasi betul, kepada ya. ramai orang bahawa usia tidak menghalang. Usia betul, tidak Dan saya masuk ke universiti uh, tidak mempunyai masalah keuangan kerana hmm. saya masalah umur saya tidak dapat uh, -tual -tual. Uh, tak dapat bantuan daripada oh. daripada PTN oh. apa semua oh. kan jadi dari sendiri uh, sendiri dan saya terpaksa buka kelas ke di oh. Shah Alam oh. di masjid semua oh. yeah. jadi dengan dengan itu saja rezeki pada Allah Subhanahu Wa Taala jadi itulah cabaran menjadikan kita lebih kuat untuk bermotivasi ya yeah. untuk okay. menjadi inspirasi okay. kepada kita. Sekarang, macam mana ustaz? Ada Betul. yang nak kata nak panggil bagi ceramah <laughs> di sekolah, lepas tu nak dapatkan kitab ustaz nombor 1 sampai nombor 5. Walaupun yeah. nombor 5 ni belum terbit lagi ni, <laughs> tak terbit lagi ni. Uh, dan juga nak dapatkan uh, info maklumat berkaitan dengan pengajian-pengajian bahasa Arab ustaz Noli. Macam yeah. mana nak kontak Okey uh, kalau di Kelantan kita ada tempat di Kelantan saya buka uh, pusat uh -huh. uh, pusat uh, bahasa Arab dan Al-Quran di Kelantan di Tunjun. Uh -huh. Di Tunjun Ini uh -huh. di Pusat Tunjun 11 uh -huh. Kainet. di Bandar Baru gitu. Dan uh, kalau siapa dapat maklumat Pergi kepada Arab Muda Dan saya ada buat pembelajaran ada Di Facebook Di Facebook Arab Muda Arab Itu Arab Muda Norli bin Muhammad Ataupun nama saya Norli bin Muhammad Nor N-O-O-R-L-I uh -huh. Norli N-O-O-R-L-I uh -huh. uh, -O -O uh, uh -huh. Norli bin Muhammad M-O-H-D N-O-O-R Norli bin Muhammad Nor Jadi di situ ada maklumat Maklumat insyaAllah Dan kalau nak kontak Saya boleh kontak dengan nombor telefon ini uh -huh. uh, 019 960 2641 Okay. Ataupun uh, kontak uh, isteri saya 019-935-4122. Uh -huh dan kita jual uh, buku ni secara online betul secara online yeah. secara online jadi ramai yang beli buku secara secara online mm -hmm. secara online jadi kita post dengan post laju satu hari dua hari okey boleh Boleh ha. sampai insyaallah yeah. insyaallah ah, hmm. boleh hmm. dapatkan buku-buku uh, yang Ustaz sebutkan untuk kaedah bahasa Arab mudah mm -hmm. uh, di page uh, Facebook dan juga uh, di laman web daripada Ustaz Norli insyaallah dan insya kawan Allah. Roslili ni pun sempat cakap lagi dulu Ustaz Norli bersama beliau dan uh, Kak Mat di uh -huh. program Re Alam Alam Si Kecil alam, dulu kan. Eh? Alam Si Kecil dan nak nah. Ah hari ini dengan alam riasi besar <laughs> ni Dua orang budak <laughs> besar ni Alam remaja Dan uh, Pian <laughs> yeah. uh, Saya uh, Saya apa Saya lepas pada ini Kalau misalnya ada yang nak jumpa Ada hajat apa-apa ah, uh, Saya uh, ada di Masjid Kampung Baru InsyaAllah Sampai sudah salat zuhur dan yeah. nah, Sebelum saya uh, pulang ke Kelantan Drive ke Kelantan right. Jadi siapa uh, yang uh, ada hajat Nak jumpa dengan uh, saya semua kan Boleh uh, jumpa saya di Masjid apa Masjid Kampung baru, baru Masjid, Kampung Baru InsyaAllah right. Sampai pada salat zuhur InsyaAllah okay, Allah. insya Allah. Untuk Hari ini kita ucap banyak-banyak terima kasih Dan juga kita doakan Semoga Allah mudahkan Perjalanan Ustaz Dan mujahadah Ustaz Untuk ajarkan bahasa Arab bahasa syurga bahasa ibadah bahasa al-Quran kita supaya ramai lagi minat dan insyaallah mendalami bahasa itu insyaallah dan uh, terima kasih banyak ustaz datang kemari Allah. jumpa lagi nanti insyaallah Inshallah. doakan kami juga dapat uh, berbicara dalam bahasa Arab dengan InsyaAllah. lancar insyaallah insyaallah assalamualaikum, assalamualaikum ustaz wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan perkongsian kita untuk inspirasiku bersama Al-Fatihah Nurli Muhammad Nur penulis buku bahasa Arab mudah Jadi segala perkongsian yang dikongsikan yang dicerahkan ataupun yang diinspirasi kan daripada ustaz tadi dapat kita sama-sama ambil manfaatnya okey